this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Hai, assalamualaikum. Saya Escape Me atau pokok dah boleh panggil Sonic. So, ada di sini nak bermain Escape the Dentist Obby. So, dentist ni kalau korang nak tahu, dentist ni adalah doktor gigi dan inilah doktor gigi dia. Dan kat sini ada dan kat sini ada Kiki dan Almangga dan checkpoint. Ni apa ni? Ni ubat gigi. Ui, gigi ni lawa juga. Touch to buy. Ni kena bayar. Hey, would you like to buy a coil? Takpelah. Okay, sentuh checkpoint lah. Ini gigi ni. Gigi palsu siapa ni? Aduh. Sini. Nampak tak? Okay. Sini. Kesini. Kesini dan masih lagi. Ubat gigi apa ni? Okay. Ni. Legging. Okay. Lompat. Okay, jangan tergesa-gesa . Okay. Sini. Sini lah. Okay. Berus gigi. Berus gigi apa ni? Kalau kena ni, habis ni. Taklah. Flask gila, come on, let's go. Ni apa ni? Ni air. Dan ni ada cawan. Cawan. Komo-komo. Ni tempat komo. Boleh masuk dalam lah. Okay, kat sini. Ni tempat menunggu. Okay, kat sini. Ni kena pilih. Okay, biru dan pink. Pink. Wih, betul lah. Ungu. Ungu. Sila. Okay. Baik. Sini. Sentuh checkpoint dan sini bukan. Sini pun bukan dan ke sini. Ni tempat menunggu macam tadi. Saya masuk. Ni. One of these button can disable this laser. Apa ni? Kenapa ada pisau ni? Ni. Okay. Masuk. Ada gigi palsu. Lari. Makan . Gigi ni kuat agak. Tekan checkpoint . So ni tekan checkpoint ke tak? Ke sini. Patutlah ada satu checkpoint. So ni rasa. Dan perlu cus sini. Mesti dia ni kan sebab ada dua. Masuk. Let's go first gila. Ke sini. Tembus. First gila. Macam mana ni first gila? Nak pergi ke mana? Sini tak boleh. Situ tembus. Ada jalan rahsia. Doktor ni tengah buat apa ni? Tengah tidur. Tengah apa ni? Berita pasal apa ni? Kids missing. Ada orang hilang . Don't walk
don't wake up the dentist. Try to find a box to place it here. Okay. Bob yang ni. Okay, ni. Sini lah. Aduh. Ke sini. Ke sini, Dad. Then, eh, macam mana kau keluar? Macam mana? Macam mana kau keluar? Mungkin ke sini kot. Aduh. Okay. Okay, sini cik pun dulu. Oh, ni tau kip dari gigi eh. Aduh. Ui, terus kena keluar. Kat sini ada box. Box apa ni? Kotak bekalan bulu gigi eh. Oh, sini kan? Tempat rahsia van. Aduh. Okay. Ada. Ui. One of this dollar used to the ring. Terus kilo. Ui. Kalau salah ni. Ui. Aduh. Kalau salah ni. Terpecah-pecah lah. Sini. Ui. Betul. Sekali cuba eh. Sekali cuba je guys. Okay. Kat sini ada biru. Oh. Kenapa betul segi macam ni eh. Okay. Ui, gigi kuning ni mesti tak masuk gigi. Aduh. Hey. Okay. Ui. Ui. Tengok gigi dia kuning. Aduh. Tak putus gigi kan ni. Aduh. Look like we have been eating quick. Let's find a way out. Okay. Dan dia kata kita kena kita ditelan. Ada laser eh dalam badan dia ni. Aduh. Dia betul nak respawn. Ke sini. Okay. Jangan tergesa-gesa sini. Jangan tergesa-gesa. Okay. Itu silap. Oi. Okay, be careful. Okay, berhati-hati. Ui, kat sini ada apa ni? Tomato basi. Okay, kat sini ada tomato. Kat sini ada apple yang basi, maybe. Dan ni ada pisang busuk. Dan ni ada limau atau oren. Dan ni lemon. Dan, ui, ni apa ni? Tulang-tulang apa ni? Tersangkut. Okay. Tak nak lah. Okay, dan. Yeah. Okay, kat. Yeah, dah lepas. Atas awan. Apa ni? Kenapa ada atas awan eh? Aduh. Oh, kat sini ada rumah. Mana rumah sini? Ni. Ha. Okay, sini ada tu sampah. Tempat tu sampah. Dan ni. Ui. Apa ni? Udak im. Ui. Ui, pakai besi eh. Ui. Ni. Ui. Hei. Ni apa ni? Okay guys, sampai di sini saja video Sony untuk kali ini. Jika kalau korang suka video Sony untuk kali ini, jangan lupa like, subscribe, and comment. Bye-bye, S Gaming. Bye.